Wani Asrita mendedahkan sudah bersedia beralih ke bidang lakonan sebagai sokongan kepada kerjaya nyanyiannya. Sebelum ini, Wani memberitahu dia enggan berlakon kerana bimbang diminta melakonkan watak yang tidak sesuai dengan imej wanita bertudung. Sebelum ini, saya pernah tampil dalam sebuah telefilm tetapi peranan saya tidak besar. Sekarang saya sudah bersedia untuk lebih serius bergelar pelakon. Saya bukan cerewet tapi sangat menjaga sekecil-kecil perkara kerana tidak mahu menjejaskan imej sebagai wanita bertudung. Namun saya lihat ramai pengarah mula menitik beratkan soal batasan pelakon. Lepas 4 tahun dalam industri, saya lihat 2020 adalah tahun untuk saya menjenamakan semula Wani Asrita. Malah katanya pengalaman berlakon di samping Raja Azura dalam sebuah drama pendek membuka matanya terhadap bintang berpengalaman.